Hello, nama saya adalah Daniel Sidan. Saya berasal daripada Selangor. Saya suka main fingerboard ni sebab dia permainan yang best. Suka yang best. Mana kita menggunakan tangan, tak ada nak main sepak-sepak, patah-patah. Dan fingerboard ni memang mahal. Danish, berapa lama Danish dah main fingerboard ni? 3 tahun. Oh, 3 tahun. Ini fingerboard Danish yang keberapa? Ketiga. Oh, yang ketiga. Jadi, apa skill ataupun tricks yang paling Danish banggakan? Saya memang suka buat kickflip lah. Oh, kickflip. Ada tak kawan-kawan lain yang main juga fingerboard ni selain Encik Danish? Ada kawan-kawan saya lah. Daripada Jenam, Tikatan. Ada nama kumpulan tak yang main fingerboard ni? Tak ada. Tapi kita macam gang lah main fingerboard. Sebab fingerboard ni dia terkenal di Eropah. Eropah. Boleh tak Danish tunjuk beberapa tricks? Boleh. Okay, saya ada. Keep flip lah kalau terjadi, terjadi lah. Dia pusing, perlu pop, pasal perlu slide ke sini. Dia pusing. Awak perlu pop, slide. Tapi kalau awak nak buat keep flip ni, awak kena, awak harus ada lah perfectly. Perfectly begini. Oh, begitu. Boleh tak kita tengok keep flip tu untuk kali yang terakhir?